Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai kembali lagi ke Zaf Vlogs nama datang ke Spoiler Talk filem Mekamato Movie. Hari ini kita ada tetamu istimewa iaitu Encik Nizam Razak. Sambung tadi daripada interview tadi kita sambung spoiler talk terus. So hari ini kita nak bincangkan sedikit tentang benda-benda yang kita tak boleh nak katakan masa interview sebentar tadi. Hmm. Okay. Ah uh, first of all, mas mana? Hmm. <laughs> rasanya after this bila video ni dah keluar, rasanya ramai dah tahu Dia dah. Mas mana. mana ni macam mana kan? So ah uh, Adakah Mask Mana ni berada dalam perancangan asal ataupun hanya tercetus pada penghujung Boboiboy Movie 2? Dia kalau tengok Mask Mana tu dia pernah muncul sedikit-sedikit dalam Boboiboy. Nah oh, sikit-sikitlah. Boboiboy Movie 2 pun ada juga kan sikit-sikit ha. tapi dia tak banyak dia punya watak. Sebab watak sebab kecil, sebab kecil sebab je sebab watak dia ni seolah-olah macam superhero hmm. dekat dalam dunia Mekamato hmm. tau. Ha, ah something something yang wow <laughs> tapi tak rasanya tak pernah di mention secara jelas the... dalam BoBoiBoy punya hmm. siri ataupun movie kan so adakah benda tu memang plan daripada asalnya ataupun dia plan asal tu ada cuma plan asal memang always dia sebagai side character oh. a ha, dia makna dia dekat back, back, orang kata penghias background lah taklah ha. maknanya nak buatkan world building BoBoiBoy ni best so BoBoiBoy ada team dia lepas tu dalam team ada TAPOP, TAPOP hmm. pula ada Laksmana dia jadi one of the Laksmana tu ialah Uh, Mas Mana Then ada apa tu Ada uh, The Mekamato Then ada Mas Mana Tarung uh, Dalam uh, Boboiboy Galaxy Jadi Kita buat macam story lah Tapi tak pernah pula kita terfikir Tentang Nak menaikkan Mas Mana tu hmm. Kalau tengok you, you tengok sekarang ni Macam das Takde Mas Mana tu <laughs> Maknanya kita tak ready ha. Memang kita tak ready langsung That Mas Mana tu Boleh jadi satu ikon yang Mungkin besar Uh, saya tak tahulah macam ni penerimaan orang nanti kan tapi sebab yang kita tengah interview ni belum tayang sebelum so tayangan uh, belum belum tayangan lagi tapi feedback yang kita dapat daripada kita punya focus group daripada uh, gala premier hmm. mengatakan mereka, mereka sangat suka Mas mana jadi saya fikir macam tak ready tapi saya rasa itu yang kita kena ready for the next one lah. Ya. So saya rasa demand terpulang kepada penonton. Kalau penonton kata macam eh kita nak mas mana. Jadi kita kena fikir jugalah mana nak selitkan mas mana ni sebab memang plan dia tiga dulu. mereka hmm. motor, bawa boy, boy, papa bibi. So dah kalau ada tiba-tiba tiba, nak nak kena fikirkan benda tu. Memang patutnya dia site saja tapi sebab kalau, kalau tidak kalau dah perancangan awal dah tentu ada merchandise. <laughs> merchandise masa tak ada. Aa, sekarang ni Untunglah siapa yang dapat beli t-shirt Masmana sebab tengah produce. Oh. Ha hari ni seminggu sebelum tayangan uh -huh. baru kita instruct kata eh rasanya boleh pergi ni. Pergi <laughs> at least produce baju dulu. Oh. Ha sebab tak ada memang tak ada plan untuk Masmana oh. tu become Sedangkan dia pegang arc utama untuk cerita ni juga tau. Tapi still dia tak dia tak fokuskan kepada untuk jelah nak buat merchandise semua tu. Ya yeah, sebab saya rasa mungkin Mungkin kita orang pun dah 13 tahun hmm. uh, dalam uh, buat ni sebelum tu pun uh, uh, apa tu buat animasi juga selalunya bersama anak-anak hmm. jadi kita tak Uh, tak expect pun <laughs> kan, saya kira macam ok lah Boa-boa Mekamato, even Mekamato pun kita kan dia ha. Jadi bila kita tengok respon Dari segi gala, Premier Daripada orang ramai, kata macam eh actually Masa mana dia orang suka lah, sebab saya sendiri tak yakin Boleh ke saya write cerita hero Dewasa, ha, ha. so kita tak tahu Benda tu kan, kita tak pernah, cuma bila orang Rasa eh suka lah scene tu, suka. jadi dia rasa Lebih matang, jadi saya rasa menambah keyakinan lah. Dan eh, saya bukan muda sangat pun. Saya fikir kan, dah lah umur dekat 40. Tahun depan saya 40. Takkan nak saya cerita pasal bawa-bawa yang 17, 17 tahun masa kita umur 20 lebih bolehlah kita mahayati yeah, lah yeah. so saya team saya ada untuk buat war boy tapi saya suka juga lah untuk challenge diri saya juga uh, kalau ada permintaan untuk mana mana cerita yang lebih serius cerita yang itu mungkinlah kita boleh juga explore mm -hmm. sebab Mostar Sferaverse tu kan mula memang kita original tak apalah kita buat macam junior-junior je super mm -hmm. super hero tapi junior bawa-bawa mereka matur tapi kalau ada keyakinan penonton bukan pada kami saja uh, dan juga daripada permintaan dan mungkin kita boleh explore juga Okey. Berkenaan dengan Mas Mana lagi, hmm. kalau perasaan dia uh, daripada pemerhatian Zaf, dia first muncul pada Boboiboy Movie yang kedua. Hmm. Dia muncul bersama dengan uh, Mato yang dewasa. Hmm. So as a as, Zaf as, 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 assume saja, watak Mas Mana di dalam Boboiboy Movie 2 adalah orang dewasa. Hmm. Tetapi kemunculan beliau di dalam Mato Movie semasa uh, Mato masih lagi remaja hmm. adalah Warga Dewan dewasa So siapakah yang muncul di dalam Boboiboy Movie 2 Adakah ianya Mungkin mungkinlah ni eksklusif Reveal <laughs> ke apa kan Adakah benar Ini assumption sahaja mm -hmm. Adakah benar watak Mas Mana di dalam Boboiboy Movie 2 itu adalah Anak kepada Mas Mana <laughs> Mas iaitu mana. Pian so, Saya tak boleh kata 100% yes <laughs> <laughs> Tapi it's a very strong connection okay. dekat situ Dan uh, sebab benda ni di, ada berkait dan kita akan explore further dalam musim yang ketiga a oh. uh, Mekamato musim ketiga dan musim yang keempat oh. sebab Masmana ni dia punya konsep dia bukan macam macam Mekamato ha, dia dia seorang kan ah ha, boleh jadi ah ha, boleh tapi Masmana is a is a team hmm. is a team effort dia satu team jadi kalau team dia ada generasi dia dia ada so, even Masmana ni sebelum ni siapa Ha, so uh, dia banyak yang kita uh, boleh explore uh, further down the line lah. Mm. Cuma saya nak confirm kan saya risau sebab <laughs> saya tak saya takut <laughs> kadang bertukar. Kita tak lagi bertukar. Ah ha, itu yang kita takut tu. Dah janji awal. Ah ha, dah janji awal. Ah ha, itu yang takut tu. Ya. Yeah. <laughs> apa kita harapkan impian berjaya jadi apa masa mana insyaallah. <laughs> insyaallah. <laughs> <laughs> saya berkata insyaallah. Okey, uh, apakah inspirasi di sebalik karakter Bulan Oh bulat. Speed one ni kalau you guys tak tahu Encik Nizam juga. Ya, yeah, suara, suara bulat. Voice over hmm. untuk karakter Bula, dia juga like apa ni satu. Uh, Bagogo. Bagogo. Bagogo, Bagogo. Uh, yang Bagogo. apa yang jual popcorn. Ah, popcorn semua uh, itulah. Dia selalunya saya ambil watak yang tak betul lah. Ha, uh, dia Papa Zola, Bagogo, Bula. <laughs> saya tak ambil watak-watak watak yang yang uh, utama, yang juga utama lah, tak lah yang hero handsome, handsome tak lah. <laughs> Okay, so uh, apakah inspirasi di sebalik watak tersebut dan bagaimanakah Encik Nizam menjiwai watak bola tersebut? Oh. <laughs> Adakah memang benar sebelum ni pernah menjadi pembuli ke apa? Eh, tak, tak ada, tak ada. Tak ada. <laughs> saya dibuli dia. <bully> dia. Lah. <laughs> Kita tahu macam mana suara. Ah, dia. Ah. So, saya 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 dia sebenarnya inspirasi saya tu ialah masa tu, masa saya tengah write tu, ada some issue of cyberbullying, uh, oh. cyberbully lah dekat dekat uh, bukan dekat monster tapi as, as overall hmm. masa tu, kita ada kita dekat dengan masyarakat ada case bully, oh, cyberbully uh, cyber ya. satu yang physical bully pun ah, ada. Yeah, yeah. Jadi saya fikir macam tu saya kalau boleh nak bukan nak kata stigma kan tak, tapi saya nak discourage. Yeah. Uh, kalau pembuli ni Selalunya kan orang tunjuk dia Badannya ha, Tough Handsome Apa semua kan Berkuasa Saya kata ok Ada dua Kalau dia pembuli At least dekat dalam mereka Matur Satu you kena straight A Sebab <tuk> tu <tuk> Si bulan tu dia straight A ha, Satu Nombor dua Dia tak adalah Setipikal Yang macam orang yang Badan macam besar apa? Yang jaya ha, ha, Tak tak macam tu Aa. Jadi tu yang Kita twistkan uh, bulat tu Lepas tu bulan ni pandai Aa. Dia Boleh meng uh, Dia ada schedule dia <tuk> <tuk> ha, Dia kalau dia nak Bully dia, ah. ah, dia, dia, memang ada schedule dia. Pasal kalau dia nak bully, kalau dia nak RM5 dia ambil RM5 je. <laughs> dia dia lebih. Prinsip. ah, dia ada prinsip. Ah, so itu yang kita nak, kata nak kita saya nak saya nak kalau boleh satu hari budak kata cakap, "Engkau ni macam bulah lah." Jadi pembuli pembuli tu rasa macam, "Ya aku tak nak aja. jadi macam <laughs> ni." Mungkin it works uh, to certain people maybe it, kalau seorang dua works pun so saya rasa sebab busa terkecil dulu saya pernah juga di di, buli tapi buli tu kadang-kadang kawan-kawan juga kan kawan sebenarnya pembuli tu dia pun lonely dia kadang-kadang dia usik-usik kita je tapi lepas tu kawan balik tapi saya saya nak cubalah kalau boleh sebab bagi saya kanak-kanak memang pembuli satu isu besar kadang-kadang kita sebagai orang dia alah buli kau layan je lah kan nanti kena buli tak tak ada hal lah nanti kan besar okay lah tapi benda sekarang kadang makin lagi teruk bila kita tak bendung daripada kecil sampai ke besar jadinya so saya nak kalau kat mana-manalah kat sekolah ke kat asrama ke tempat kerja ke kalau pembuli boleh kau ni macam bula tak nak lah takkan lah aku <laughs> nak macam macam bula kan <laughs> ha. tapi saya takut lah benda tu jadi famous <laughs> tak pasal-pasal <laughs> <Tak> <laughs> oh best pula jadi bula aduh pening <laughs> bala dan suara dia suara pun suara macam singit macam senyum macam tu kan ha dia kena, dia kena buat suara yang dia kena, kena kecilkan tapi sebenarnya susah buat suara suara si bula ni dia Aaah. dia kena dia kena ada macam tu macam papa zola aku lah papa zola dia besar macam bagogo dia cakap ya bang apa nak apa ni bang ha, tapi kalau macam apa tu si bula macam eh amato amato awak nak pergi mana tu uh, dia, lain lainlah kau <laughs> nak minta tapi lah, <laughs> dia nak bagi dia <laughs> Yeah, yeah, yeah. Alright right. okay. yeah, uh, Kalau Zal nak edit suara Beritahu aku Jangan-jangan Nanti ada conflict of interest Betul-betul no, ah. Ada apa-apa yang nak Spill the tea Untuk Mechamatu movie ni Ada mungkin uh, Audience tak perasan ke Sebab perasan masa Mereka uh, masuk ke dalam Death Star, ah, Death Star tu. Ada banyak gila Ya yeah, yeah. Apa Perkakas dan juga Barang-barang hmm, yang hmm. agak Eh ni macam familiar tapi ada juga yang macam eh ni macam apa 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 apa. So benda tu mungkin ada nak rip sebab ni waktu video ni dah keluar pun memang dah dah 2 minggu 3 minggu kan. So ada tak something nak reveal? Dia kalau tengok dalam satu scene tu untuk membuatkan orang pergi tengok lagi sekali. Ya betul. Kita tengok kan sekali tengok tengok detail dia. Kalau tengok MYR kebenaran yang ada kat bawah-bawah video, dia punya dia punya first design ada kat dalam Mekamata movie. Uh, yang tu, so dia memang oh. ada ayah bentuk wow tu Pastu tu ah, ada yeah. kap kap kampau cong congkak tu pun ada kat situ so soalan dia, adakah Mas Mana punya team is the first yang design uh, the spaceship, uh, maknanya dia ialah one of the uh, TAPOC members, uh, origin origin of TAPOC members and dia yang buat spaceship ke apalah. Ah. sebab saya rasa macam Mas Mana ni, dia ialah satu benda yang macam kalau Itulah contoh, kita banyak kan superhero-superhero hmm. kat luar sana kan yang kaya, yang handsome, hmm. yang berjaya kan kita ada, apa tu watak-watak ada barat hmm. Tapi untuk watak kita macam mana? Oh. Ha, jadi kita nak ada, ha, sebab tu macam mana tu dia ada elemen of teknologi So dia punya watak tu, oh, um, Mr Aman Dia ialah orang yang berjaya hmm. Saya nak orang one day rasa macam Uh, mungkin mungkin saya tak boleh jadi sebab saya ni filmmaker apa tu buat buat oh, animation future. tapi future yang budak yang sekarang umur 4 tahun tengok 7 tahun tengok oh I want to be macam mana oh, and dia yeah. tanam dia punya cerita one day I believe I can to be like that Kan? Sebab we have the Elon Musk of the world. Betul tak? Bill Gates semua mereka pernah bercerita. Sebab so, kalau tengok mereka-mereka ni pun ada mereka ceritakan dulu saya pernah tengok Star Wars. Nah, uh, yeah. dia menggambarkan satu hari macam tu. Jadi ini bukan untuk saya saja. Sebab tu kadang-kadang dalam Rumitnya ni bila kita buat filem tu, satu ialah filem tu sendiri dan rumit Tapi kadang-kadang apa yang mesej kita nak letak tapi jangan preachy sangat. Uh, dia letak sikit aja. Yeah. Macam uh, elemen teknologi ada dalam Mas Mana tu dia punya kejayaan. Lepas tu dia berkongsi kuasa. So Mas Mana ni dia kuasa dia berbeza dia bukan macam I want to take it all aku nak responsibility ni semua atas aku punya shoulder dia faham that benda ni we are just human we need a team to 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 handle crisis-crisis yang besar jadi dia ada dia uh, Mr. Aman dia ada ada Tok Sah ada Mr. Andy ada ada unit dia lah so dia boleh share responsibility tu and saya rasa benda ni boleh jadi inspiration sebab when you want to be successful you need to work as a team hmm. Alright, waktu plot twist yang Mas Mana ni adalah tiga orang tu Waktu tu memang mind blown sebenarnya Sebab Zawi ingatkan masa dia nak tangkap gambar untuk magazine tu Dia dengan patung dia je Oh, rupanya memang ada tiga orang So, benda tu memang mind blown Okay, ada apa ni nak tambah? Ah, Post credit scene Untuk, okay ah Untuk post credit scene Mereka Movie 2 Eh, Mekamata Movie Apa dia? Mak dia, mak dia Mak dia, dia sama isu dengan Mak Mas mana yang dalam bawah video siapa? So kita kadang-kadang oh. kita dah ada jawapan cuma saya takut nak bagi tahu sebab takut benda tu bertukar kemudian. <laughs> ha. jadi kadang-kadang kita tengah buat tu kadang-kadang macam eh, eh kalau macam ni lagi best. Kalau macam ni lagi best. So, kita dah confirm kan nanti kita later kita akan tukar. Jadi so, eventually everything will be revealed lah cuma ha. not, not at the moment. Yeah, lah. Sebab so, uh. kalau tengok uh, Okay, contohlah kita tengok anime kan macam one piece uh, saya tak follow one piece tapi partner-partner uh, saya Cik Anna Cik Yongpin hmm. semua follow one piece dia punya lah sabar nak tunggu apa itu one piece berapa oh. lama berapa oh. lama betul tak so saya kata kalau mereka boleh sabar oh, fan kita okay. boleh sabar nak jumpa Amato jumpa uh, um, Amato berjumpa dengan bau mereka kena sabar lepas tu kena sabar lagi jumpa la cuma dia jadi kesabar sebab bila saya nak macam orang yang go with journey of monster not because of the filler not because of the success tak it's a journey it's a long journey yang we are in this together dia tak ada destination pun sebenarnya you enjoy it you, you tengok ni connect dengan ni ni connect dengan ni ni ini dia punya message ini dia punya cabaran dia and later dia mungkin bergabung mungkin dia ada konflik uh, saya rasa itu yang kita secara tak langsung jugalah kita mole ke arah situ BXM uh, masa tu a uh, yeah so far script sudah ada. A uh, script tu sudah ada uh, cum sebab uh, masa tu saya fikirkan macam kita ada boy boy kan movie 2 then ada mekamato then lepas tu BXM lah. Hmm dan kita tengok balik, eh tak boleh delay sikit De delay lagi sebab kita kena bagi space kepada benda lain lah so script tu dah ada uh, cumanya saya rasa of course lepas uh, this years kita akan tengok balik script tu kita kena olah balik hmm. setengah benda lah so BXM memang 2027 insyaAllah uh, dan kita boleh expect ialah the uh, reunion lah uh, sebab you have to remember that boy-boy ni the first scene dia ditinggalkan oleh bapak dia hmm. so how dia akan jumpa balik dengan bapak dia is the one yang kita akan uh, try to meet the expectation. Tapi benda tu berat lah sebab dia in, at, fans. In-game kan? in uh, So, <laughs> kita tak tahu lah. Tapi dia punya pengolahan tu lebih ke more touching sebenarnya. Uh, but, but, sebab it's family. It's about family kan. Uh, dia tinggalkan uh, apa tu buat reunion. Itu, benda tu agak in a way personal juga untuk saya. Uh, sebab saya pun uh, tinggal dengan uh, nenek saya. Uh, lepas tu saya pun macam err uh, arwah atuk saya meninggal masa saya umur 12 jadi benda tu bila you write something like this dia kena reflect balik oh. uh, dia kena reflect dia dia tak boleh kita ambil pada tempat dia call message tu dia kena relate balik dengan writers lah uh, kalau tak kat saya ada kat tempat lain macam encik Anas sendiri oh. uh, dia pernah kehilangan bapa masa kecil jadi all this actually we we actually delve deep dalam kita punya own uh, experience sebab it cannot, you cannot bila you write macam saya tak boleh write papa pipi maybe 10 years ago saya tak boleh sekarang oh. saya boleh write uh, sebab saya dah ada anak saya dah faham macam mana bapak tu kadang-kadang kita balik kerja kan hmm. kita duduk kat kereta duduk kejap oh, betul tak so, you, you, cannot do, masa you 20 tahun you tak ada dia hmm. masuk kereta pun masuk rumah tu betul tak kita were so rush tapi sekarang ni kita nak relax sekejap kita nak tenang benda ni hanya when you experience you are you dah experience it ataupun you experiencing it baru you boleh write those kind of stories so mendalami wow. watak tu lah. That's a good good ending untuk <laughs> spoiler <the> talk kali really. ni. <laughs> eh, ada ni nama? Oh siluet tu. <laughs> siluet yang mana? Adakah pakai tudung atau rambut pendek? Or selfie itu Oh itu saya tak boleh ta beritahu lagi. Itu jauh sangat. <laughs> Itu saya Nanti kita ada spoiler talk lagi Kan datang ah, ah, InsyaAllah Alright so That was a great session With Encik Nizam Thank you so much Encik Nizam Terima kasih Sudi mm -hmm. Join Spoiler talk kali ni So yeah Mungkin kita akan buat Spoiler talk lagi okay, kalau korang ada Apa-apa soalan uh, Nak ditujukan kepada Team Monster Atau Encik Nizam sendiri Korang boleh beritahu Kat bahagian komen Itu sahaja untuk hari ni Thank you very much for watching Jumpa lagi Ada Zaf ya. yang akan datang Thank you Alright settle Terima kasih banyak Zaf Good. Oh Berapa lama ni dia buat? Berapa lama jadi? 40 yo.